Kami semua mempunyai berbagai tugasan yang harus dilakukan membandingkan kami adalah seorang pelajar. Terdapat beberapa subjek yang mempunyai tugasan luar dan juga aktiviti kurikulum yang perlu dihadiri. Kerana ini menyebabkan mungkin terdapat beberapa kekurangan dalam projek kami seperti kawasan yang tidak strategik dan juga maklumat yang tercicir semasa menjalankan kajian untuk pembinaan kedai buku ini. Yang ketiga ialah lokasi pembinaan. Kami suka untuk mencari kawasan yang betul-betul strategik untuk membuka kedai buku kami. Namun demikian, kami telah memilih kawasan Ulim High Tech Park sebagai kawasan untuk pembinaan projek kami. Kawasan ini dilihat sebagai strategik kerana terdapat pusat pengajian dan juga adalah kawasan yang majoriti penduduknya bertaraf tinggi dan sederhana. Melalui kaki sedikit yang dijalankan, sememangnya mereka memerlukan sebuah kedai buku di kawasan tersebut bagi melengkapi cara hidup mereka sebagai seorang yang berkejaya dan juga seorang pelajar. Yang seterusnya ialah masalah persaingan. Di situ terdapat sebuah kedai buku yang sudah lama bertapak. Hal ini telah memberi kami satu persaingan kerana mereka sudah mempunyai pelanggan yang tetap. Walau bagaimanapun, kedai tersebut juga mempunyai beberapa kelemahan. Daripada situ, kami mendapati kami perlu meningkatkan kualiti kedai buku kami serta memberikan perkhidmatan yang berkualiti kepada pelanggan kami. Sini adalah profil syarikat kami. Nama syarikat kami ialah Kedai Buku Hasani yang beralamat di nombor 40, Pesiaran 7, Ulim Avenue, Ulim High Tech Park, 09000 Ulim, Kedah, Malaysia. Bentuk syarikat yang kami jalankan adalah franchise dan kegiatan utama kami adalah perkhidmatan menjual buku dan juga alat tulis. Modal permulaan kami bermula sebanyak RM450,000. Ini adalah logo syarikat kami. Kami juga mempunyai misi syarikat. Misi kami adalah memupuk budaya membaca dalam kalangan masyarakat serta melahirkan modal tulisan yang bermaklumat. Yang seterusnya adalah menjadikan kedai buku Hasani sebagai kedai buku yang terbaik di Malaysia. Seterusnya adalah menjadikan perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan melalui layanan yang juga inovasi dan juga berkualiti. Objektif syarikat kami adalah memenuhi tugasan jalanan projek pembangunan dalam khusus SPW iaitu SPW 300 iaitu perancangan dan pengurusan projek. Kami juga memenuhi permintaan masyarakat untuk mendapatkan buku dan alat tulis. Kami juga menyediakan peluang kepada para pelajar untuk mendapatkan pelbagai buku. Yang seterusnya, kami menjadikan kedai buku Hasani ini adalah sebagai alternatif kepada masyarakat dalam membuat pilihan yang terbaik daripada yang terbaik. Siapa dan apa faedah projek? Baik, faedah kepada masyarakat dan juga syarikat. Para syarikat adalah di situ penduduk mempunyai kekurangan kemudahan yang menawarkan perkhidmatan kedai buku di kawasan tersebut. Mereka perlu pergi jauh untuk mendapatkan buku dan juga alat tulis yang diperlukan. Penduduk di kawasan tersebut mempunyai pelbagai pilihan apabila kedai buku kami dibuka. Faedah kepada syarikat pula ialah kami mendapat keuntungan dari segi kewangan. Kami juga menawarkan pelbagai buku dan perkhidmatan yang berkualiti akan menarik perhatian segenap masyarakat di kawasan Ulim Avenue. Kami juga memberi pelbagai manfaat kepada para pelajar, golongan profesional dan juga golongan pekerja. Kami juga dapat memupuk sikap membaca dalam kalangan masyarakat tanpa mengira lapisan umur. Lokasi dan saiz projek kami. Kami telah memilih tempat yang berpotensi tinggi untuk dijadikan kawasan operasi projek kami iaitu di kawasan komersial di Ulim Avenue, Ulim High Tech, Ulim Kedah. Kawasan Ulim Avenue ini terletak kira-kira 6 km dari pusat bandar Ulim Kedah. Peta ini menunjukkan kawasan Ulim Avenue, Ulim High Tech,
tampak projek kami berlokasi di kawasan nombor 4 Persiaran 7 Kulim Darinya, Kulim Hightech Park 09000 Kulim Kedah Malaysia, berada di daerah Kulim. Ini adalah tampak projek kami, dapat dilihat dalam simbol bintang itu. Seterusnya, saya Nur Azlah, Intek Design, selaku pengarah pentadbiran untuk projek Kedai Buku Hasani, ingin membentangkan mengenai sasaran utama Kedai Buku Hasani. Antara sasaran utama kami adalah terdiri daripada pelanggan di sekitar Kulim Kedah, terutamanya di kawasan Kulim Avenue. Seterusnya, keluarga di kawasan Kulim Hightech. Seperti yang diterangkan oleh rakan saya sebentar tadi, kebanyakan keluarga yang tinggal di kawasan Kulim Hightech adalah terdiri pada mereka daripada golongan sederhana dan tinggi. Dan seterusnya adalah pelajar daripada Uni KL dan Politeknik berdekatan. Kami juga mempunyai pesaing di kawasan Kulim Avenue. Pesaing pertama kami adalah Kedai Buku Korporasi USM Kulim Hightech yang beralamat nombor 30 lot 118 dan 119 Persiaran 4 Kulim Avenue, Kulim Hightech Park 09000 Kulim Kedah. Antara kekuatan Kedai Buku ini adalah terdapat buku yang berkualiti dan berilmiah, mampu memenuhi cita rasa pelanggan. Selain itu, Kedai Buku ini juga mempunyai pelanggan yang sudah tetap dan berdaftar sebagai ahli. Namun, mereka juga mempunyai kelemahan. Antara kelemahan yang dikenal pasti semasa kami melakukan kajian ini adalah Kedai Buku Korporasi USM Kulim Hightech ini mempunyai stok buku yang sedia ada dan pasaran lingkungan yang rendah. Tapi juga mempunyai strategi pemasaran yang tersendiri. Antara strategi pemasaran kami adalah tempat dan lokasi, promosi, mendirikan papan belanja di kawasan strategik, pengedaran risalah di internet, dan kad pengadaan. Tempat dan lokasi. Seperti yang kita ketahui, Kedai Buku kami terletak berhampiran dengan pusat pengajian yang merupakan sasaran utama syarikat kami. Seterusnya, promosi. Kami akan melaksanakan promosi secara besar-besaran, terutamanya ketika pembukaan Kedai Buku kami di Dalian. Ketiga, mendirikan papan tanda di kawasan strategik. Kami akan mendirikan papan tanda di kawasan strategik, terutamanya di kawasan jalan raya besar atau jalan raya utama. Dan seterusnya, pengedaran risalah ke internet. Kami akan mengedarkan risalah-risalah ke internet di sekitar kawasan, terutamanya di kawasan Kulim Avenue dan di kawasan pusat-pusat pengajian yang terdapat di sekitar kawasan tersebut. Seterusnya, kami juga akan mengedarkan kad-kad perniagaan di kawasan tersebut. Jangka hayat projek. Kedai Buku Hasani merupakan projek jangka panjang dan kekal. Projek Kedai Buku Hasani terbahagi kepada empat fasa. Fasa pertama ialah fasa permulaan, perancangan, pelaksanaan dan penilaian. Peringkat permulaan. Pada fasa permulaan, kami tertumpu kepada calonan konsep serta mendapatkan kelulusan kos bagi melaksanakan projek ini. Kos keseluruhan yang dijangka adalah sebanyak RM500,000. Peringkat perancangan dan persediaan. Kami telah membuat perancangan yang teliti mengenai keperluan projek berdasarkan perkara seperti skop, masa dan risiko. Perkara-perkara ini harus dititikberatkan bagi mengelakkan pelaksanaan projek menjadi gagal. Seterusnya, peringkat pelaksanaan. Projek ini telah dilaksanakan oleh 5 orang pegawai syarikat yang terdiri daripada pengarah urusan, pengarah sumber
sumber manusia, pengarah tempat jurat, pengarah kedutaan dan teknikal serta pengarah pemasaran. Kami juga melakukan perbincangan dan bermesyuarat bersama ahli masukan. Hal ini demikian kerana untuk memastikan sumber-sumber seperti pekerja, kewangan dan barangan untuk melaksanakan projek ini. Seterusnya, peringkat pemantauan dan kawalan. Memantau sisi hal-hal pelan dan mengambil langkah-langkah perbetulan untuk penyesuaian perkembangan pelan kawalan merupakan aspek penting dalam peringkat pemantauan dan kawalan. Selain itu, kami juga mematuhi prosedur dan perundangan yang telah ditetapkan. Hal ini kerana projek berisiko untuk gagal sekiranya tiada pemantauan dan kawalan. Dan peringkat yang terakhir adalah peringkat penamatan. Projek ini dijangka beroperasi secara berterusan. Seiring dengan pembangunan, kedai buku Hassan ini akan menjadi tumpuan bagi mendapatkan buku-buku serta alat tulis. Seperti yang dapat dilihat di slide, ya, ini adalah pelan lantai dari buku Hassan ini. Ini adalah pelan lantai yang telah kami letakkan untuk dijadikan sebagai panduan untuk membina kedai buku Hassan ini. Seterusnya, saya akan menekankan mengenai struktur pembahagian kerja. Sebelum itu, saya Nur Azmiga binti Abdul Hamid memegang selaku pengarah pemasaran. Ini merupakan struktur pembahagian kerja kumpulan kami, pengarah urusan, pengarah pentadbiran, pengarah kejuruteraan dan teknikal, pengarah sumber manusia dan saya sendiri sebagai pengarah pemasaran. Keperluan kerja projek. Sebagai langkah terawal untuk memulakan perniagaan, kami membuat pendaftaran perniagaan melalui Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Selepas itu, kami menyediakan kertas kerja projek pembangunan dan perniagaan kami untuk memohon bantuan kewangan daripada agensi kerajaan seperti Majlis Amanah Raya Rakyat iaitu MARA dan Tabung Usahawan Siswata. Kami juga mengumpulkan dokumen berkaitan dengan pendaftaran pekerja untuk KWSP dan Perteso. Ini merupakan pelajaran projek mingguan. Pada minggu pertama, kami membuat perbincangan dengan ahli pasukan. Pada minggu kedua, kami meletakkan projek. Seterusnya, minggu ketiga dan keempat, kami membuat kajian awal. Dan minggu keempat dan kelima, kami membuat tinjauan kepada kawasan bersesuaian. Pada minggu seterusnya, iaitu minggu keenam, kami membuat perjumpaan dengan pemilik rumah kedai. Pada minggu ketujuh, kami mengukur keluasan kawasan. Dan pada minggu ke-7, 8 dan 9, kami membuat lukisan plan projek. Dan pada minggu ke-9, 10 dan 11, kami membuat kebenaran untuk merancang projek kami. Dan pada minggu 11 hingga ke minggu 14, kami membuat penyediaan proposal. Dan pada minggu ke-14 sehingga ke minggu ke-26, kami membuat pembinaan pusat. Dan pada minggu ke-24 sehingga ke-26, kami membuat pengambilan kekangan dan seterusnya pada minggu ke-27, kami pusat kedai buku hasanah kami dibuka dan beroperasi. Seterusnya, ini merupakan jadual cadangan projek kedai buku hasanah. Ini merupakan raja dan jadual rangkaian projek. Raja perangkaian aktiviti yang menunjukkan rancangan projek kedai buku hasanah. Ini dan seterusnya memisahkan jalan kritikal boleh dilihat dari bergerak dari 1 ke 2, 2 ke 3, 3 ke 4, 4 ke 6, 6 ke 7, 7 ke 8, 8 ke 9, 9 ke 10, 10 ke 11, 11 ke 12. Ini merupakan jalan atau haluan kritikal. Garisan-garisan merah tersebut
tersebut di dalam CPM menunjukkan kerja yang tidak mempunyai masa abangan. Hal ini menyebabkan kami kena ambil perhatian yang lebih konsisten, mungkin mempunyai masalah masa dan kelewatan. Ia juga harus diberi perhatian dan pertimbangan dalam membuat perancangan projek. Dan oleh itu kami mampu memberi hasil yang lebih baik jika kami membuat pembetulan. Jadual perangkaian aktiviti dilihat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 11, 11, 12 merupakan jalan atau haluan kritikal. Seterusnya, keperluan sumber-sumber. Pertama, sumber manusia. Sumber manusia merupakan aspek yang paling penting dalam organisasi. Ia merupakan kawalan bagi mencapai objektif sesebuah organisasi. Dalam sumber manusia dipanggil human resource development. Dan ia juga menitik beratkan aspek motivasi pekerja termasuk persekitaran dalam dan juga peluang agar pekerja dapat menggunakan bakat dan juga kebolehan untuk kemajuan dan diri sendiri dan juga organisasi. Dalam projek kami, kami juga menubuhkan seorang pengurus sumber manusia yang akan mengawal dan memantau kelancaran dalam syarikat atau organisasi kami. Sumber manusia atau HR Development mempunyai tiga peranan utama, iaitu bertanggungjawab dalam bahagian atau jabatan sesuatu pihak dan mempunyai pekerja. Contohnya berkaitan hal ehwal jabatan dan memberi arahan terus kepada staf tentang sesuatu tugasan. Kedua, merupakan penyelaras tugas dan aktiviti. Sumber manusia ini merupakan kerja-kerja yang merancang, mengorganisasi, memimpin dan mengawal pekerja serta tugas dalam organisasi. Pengurus sumber manusia juga membuat penyelarasan tugas dan juga aktiviti selaras dengan kehendak sesebuah organisasi dan juga mengurus pengurus yang lain. Ketiga, ia juga merupakan penasihat dan pembantu staf. Pengurus sumber manusia akan mengambil tindakan kebetulan apabila organisasi menghadapi berbagai kesukaran yang tak dijangka. Contohnya, pengurus sumber manusia menjadi orang lemah apabila berlaku sesuatu pertikaian dan juga ia menjadi peruni berkaitan isu yang perlu ditangani. Secara keseluruhan, HR merupakan mengkaji segala sistematik keperluan sumber manusia untuk pastikan agar bilangan pekerja yang berkemahiran diperlukan adalah mencukupi bersesuaian dengan projek kedai buku hasil kami. Kedua, merupakan sumber kewangan. Bagi projek kedai buku hasil kami, kami membuat pinjaman utama daripada Majlis Amanah Rakyat iaitu MARA. Apabila kami buat pinjaman mempunyai aliran modal dan aliran modal itu akan dibuat pusingan bagi penggunaan perniagaan. Dari segi kewangan adalah satu aspek penting dalam memulakan projek. Segala perkara yang ingin dijalankan memerlukan sistem kewangan yang teratur. Ketiga, kecekapan pengurusan. Pengurusan organisasi kerja yang cekap boleh membawa kepada kejayaan projek. Terutama, pengurusan kewangan amat penting dan perlu dititik berat kerana projek amat bergantung kepada sumber kewangan. Dengan kecekapan pengurusan dapat membantu mencapai matlamat, isi dan objektif projek. Seterusnya, informasi. Kami mendapat informasi daripada pertanian iaitu usahawan tani. Sebagai contoh, kemudahan pembiayaan perniagaan disediakan bagi membantu usahawan berkerja seperti kami untuk memulakan perniagaan. Oleh sebab itu, kami membuat pinjaman dan memohon pijakan. Saya, Nurul Amira, selaku pengarah kesejahteraan dan teknikal akan memetakkan
kemampuan projek, yaitu memastikan pelaksanaan projek dapat dijalankan dengan sistematik. Yang kedua ialah pengesanan awal mengenai sebarang perubahan dan menilai serta memperbaiki serta-merta perubahan yang berlaku. Seterusnya ialah rancang mengenai sistem pengawalan bermula mengenal pasti masalah. Seterusnya ikuti oleh perubahan tindakan, peringkat pelaksanaan, mengesan sebarang perubahan dan menilai kesan perubahan dan memperbaiki kelemahan. Proses sistem pengawalan. Terdapat empat proses di bawah sistem pengawalan yang perlu dijalankan untuk memastikan kelancaran dan kesempurnaan sesuatu projek, iaitu pertama ialah menetapkan piawaian atau standard, kedua ialah mengukur pencapaian, ketiga membuat perbandingan antara prestasi dan piawaian yang telah ditetapkan, yang keempat ialah mengambil tindakan pembetulan. Berikut ialah anggaran belanjawan dan kos projek. Perancangan kewangan adalah satu pelan yang menggariskan usaha yang melibatkan disiplin-disiplin tertentu untuk mengurus dengan baik sumber-sumber pendapatan, aset dan hutang supaya setiap perbelanjaan yang dibuat mendatangkan faedah yang optimal. Seterusnya mengenal pasti masalah jumlah wang akan dilaporkan untuk melaksanakan sesuatu projek. Pelan kewangan penting bagi membuat persediaan dan aturan strategi bagi meningkatkan keuntungan dan menurunkan kos belanjawan serta memperluaskan perniagaan. Ia juga penting untuk membuat analisa sama ada perniagaan boleh bertahan lama atau tidak. Berikut ialah implementasi kos projek. Modal permulaan kami dengan kami sama 5 orang dalam kursi di mana setiap orang menyumbang sebanyak RM20,000 dan berjumlah RM50,000. Manakala pinjaman harapnya adalah RM400,000. Belanjawan projek bagi kos pembinaan meliputi pelbagai perkara. Antaranya ialah pembinaan dan pengubahsuaian yang meliputi tandas seperti tandas, bilik surau, bilik staf, pejabat dan pantry. Bagi peraturan dan pemasangan pula, terdapatnya rak-rak buku, rak alat tulis, kaunter khidmat pelanggan, kaunter juruwang, komputer, mesin wang, mesin perakam waktu, mesin fotostat, penghawa dingin, kipas dan lampu. Bagi barang-barang kedai ialah seperti buku-buku dan alat tulis. Bagi kos pemasaran meliputi papan tanda, flyer, banner serta kad perniagaan. Manakala bagi kos perkhidmatan pula meliputi bil air, bil elektrik, bil telefon, caj internet serta lesen perniagaan. Kos pentadbiran pula meliputi gaji, sewa kedai, peralatan pejabat, pakaian seragam staf serta lain-lain di mana keseluruhannya berjumlah RM394,759. Ini ialah bajet perbelanjaan projek kami berjumlah RM450,000. Kos pelaksanaan projek permulaan berjumlah RM394,759. Lebihan bajet dalam projek ini ialah sebanyak RM55,241. Penyumbang utama modal. Permohonan dana daripada Majlis Amanah Rakyat. Majlis Amanah Rakyat MARA ialah merupakan salah satu agensi kepada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Bidang utama melibatkan keusahawanan dan perniagaan. Yang pertama ialah program pembangunan keusahawan, keusahawan, pembangunan industri dan perniagaan, pembiayaan perniagaan. Yang ketiga, diamanahkan untuk menjalankan tanggungjawab dalam mengusahakan pembangunan premis perniagaan. Syarat-syarat yang ditetapkan oleh MARA terdapat beberapa syarat iaitu warga negara Malaysia berketurunan Melayu atau Bumiputera, berumur 18 tahun ke atas, berpengalaman atau pengetahuan dalam bidang perniagaan yang ingin dicuburi, menjalankan perniagaan sepenuh masa, sumbangan modal mohon berjumlah 10% daripada kos projek, mempunyai lesen atau permit surat kebenaran dari pihak berkuasa. Yang ketujuh ialah
serta menjalani ujian psikometri. Seterusnya ialah skim pembiayaan. Pembiayaan peningkatan perniagaan ialah untuk membiayai mana-mana projek perdagangan, perkhidmatan, pembuatan dan pengangkutan. Ia meliputi syarikat milik tunggal atau sendirian yang berjumlah RM250,000, syarikat sedia berhad iaitu RM500,000. Seterusnya ialah skim pembiayaan komersial. Tujuannya adalah untuk pembinaan kualitas perniagaan yang bertaraf dan siap dibina atau pembinaan kualitas perniagaan atas tanah milik sendiri. Had pinjaman yang diberikan maraf sama seperti skim pembiayaan peningkatan perniagaan. Seterusnya ialah skim pembiayaan kontrak ekspres. Skim pembiayaan kontrak ekspres ditawarkan kepada kerja-kerja kontrak, pembinaan, bekalan, perkhidmatan dan kerja-kerja elektrik. Pinjaman ini diberikan kepada kontraktor kelas F, D dan E. Mereka marah menghabiskan pinjaman sehingga sebanyak RM500,000. Skim jaminan usahawan marah. Skim ini kemudahan memberi kemudahan pinjaman kepada usahawan bumi putra. MARA bersama dengan bank komersial yang menawarkan kemudahan pembiayaan dan MARA sebagai penjamin. Jumlah pinjaman yang tertinggi sehingga mencecah sebanyak RM5 juta dan serendah RM500,000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nafatira binti Yusuf selaku pengarah sumber manusia untuk projek kedai perhiasan ini. Baiklah, saya akan sambung pembentangan kawan saya sebelum ini. Jadi saya akan teruskan dengan prosedur permohonan pembiayaan perniagaan. Skim pembiayaan kontrak ekspres ataupun dikenali sebagai SPIKE dan skim pembiayaan peningkatan perniagaan ataupun dalam sekatannya SPPP, orang permohonan boleh didapati di mana-mana pejabat MARA daerah ataupun negeri yang berkiran. Untuk memohon pembiayaan daripada badan-badan ini, kita memerlukan 4 orang yang kita dapatkan, iaitu pertama, orang permohonan pembiayaan perniagaan. Yang kedua, orang maklumat pribadi. Yang ketiga, orang jaminan ataupun cagaran. Dan yang keempat, yang terakhir iaitu senarai semak permohonan pembiayaan. Untuk skim jaminan usahawan MARA SJU, permohonan boleh dilakukan dengan menggunakan rancangan perniagaan ataupun RP kepada bank komersial yang terdekat, iaitu bahagian pembiayaan perniagaan MARA dan bank muamalah Malaysia Berhad. Terdapat beberapa proses permohonan pinjaman. Antaranya, peringkat pertama, kita perlu menyediakan rancangan perniagaan. Peringkat kedua, proses permohonan. Dan peringkat ketiga, penilaian permohonan pinjaman. Proses permohonan kewangan. Di sini adalah langkah-langkah yang kita perlu lalui untuk memohon kewangan. Yang pertama, penyerahan orang permohonan dan lain-lain dokumen yang diperlukan. Yang kedua, penilaian dan kelulusan pinjaman perniagaan. Yang ketiga, pengeluaran surat tawaran ataupun penolakan kepada institusi kewangan. Yang keempat, mematuhi syarat perjalanan dan kaedah pembayaran. Kelima, menerima tawaran pembiayaan sekiranya pemohon pinjaman diluluskan. Dan yang keenam, mengeluarkan atau pengeluaran daripada kemudahan kredit daripada institusi kewangan setelah diluluskan. Berikut adalah secara ringkas langkah-langkah untuk permohonan kewangan. Okay, seterusnya, projek risiko tinggi. Okay, projek risiko tinggi bermaksud setiap perniagaan yang dilakukan mesti ataupun memang akan wujud risiko. Jadi risiko untuk kumpulan ini akan diberikan kepada dua, iaitu risiko dalaman dan risiko luaran. Okey, apa itu risiko dalaman? Risiko dalaman bermaksud risiko yang boleh mengawal atau mengubah keadaan seperti kemahiran kapitalan dan anggaran kos. Manakala risiko luaran bawa maksud pengaruh pasukan, projek seperti perubahan dasar kerajaan dan perubahan pasukan. Okay. Untuk mengatasi masalah risiko yang akan dihadapi kami, kumpulan kami mestilah perlu mengenal pasti risiko-risiko yang bakal dihadapi oleh kami dan juga cara-cara untuk mengatasi risiko tersebut. Okay, risiko juga terbagi kepada beberapa skop seperti risiko spekulatif dan risiko tulis, risiko boleh insurans dan risiko bekalan. Apa itu risiko spekulatif? Okay, risiko spekulatif merupakan risiko
Selain itu adalah risiko boleh insurans. Risiko boleh insurans ini adalah risiko yang membawa kepada kerugian sahaja. Risiko boleh insurans ini terjadi disebabkan oleh faktor-faktor luar yang tidak dapat dijangka. Sebagai contoh, jika kita kami mengalami kebakaran, banjir dan sebagainya berkaitan dengan bencana alam dan seterusnya akan mengakibatkan kerosakan pada harta benda dan ia dikategorikan sebagai risiko boleh insurans. Dalam tingkatan yang lain, risiko boleh insurans ini kita tidak dapat menjangkakannya. Okey, yang terakhir adalah risiko bekalan. Okay, risiko bekalan adalah pembekal buku yang tidak dapat membekalkan buku kepada kami. Maksud mungkin ada faktor-faktor atau sebab-sebab yang tentu pembekal tersebut tidak dapat membekalkan peralatan ataupun keperluan yang kami perlukan pada masa atau ketika itu. Oleh itu, untuk mengatasi masalah risiko bekalan ini, kemudian kami mestilah mencari alternatif ataupun pembekal lain untuk mendapatkan bekalan sebagai bekal ganti untuk mendapatkan keperluan kepada kami pada masa yang diperlukan. Tambahan pula, kami juga ada menambah beberapa plan dan keselamatan dan insurans kerja. Hal ini disebabkan adalah untuk memastikan keselamatan dan kewajiban pekerja kami terjamin. Okey, berikut kami sertakan juga lampiran-lampiran yang kami cadangkan sepanjang ataupun dapatkan kajian kami sepanjang kami jalankan projek ini. Ini adalah pendaftaran borang A ataupun pendaftaran perniagaan daripada syarikat Suruhan Hidayah Syarikat Malaysia. Ini adalah pemohon perlu mengisi nama pemilik dan seterusnya mengisi bukti-bukti yang diperlukan. Okey, ini juga adalah borang permohonan nama perniagaan. Ini adalah akta pendaftaran perniagaan pada tahun 1957. Ini juga disertakan panduan pendaftaran perniagaan baru. Maksudnya ini adalah sebagai panduan sebelum kita mengisi borang yang diberikan. Ini adalah